بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نود التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله مرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala kita dapat duduk dalam taman syurga. Kita dapat duduk dalam rumah Allah Subhanahu wa taala. Kita dapat duduk di dalam lubuk rahmat Allah Subhanahu wa taala. Rahmat Allah taala bila turun ke atas muka bumi ini, inilah tempat dia. Ke rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala kemudian diagih-agihkan ke tempat yang lain masjid adalah merupakan hati kepada sebuah kawasan itu sebuah taman sebuah daerah sebuah negeri apa saja maka hati kepada tempat itu adalah masjid masyaallah kalau makmurlah masjid itu bererti makmurlah kawasan itu kawasan itu akan diberkati dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala rahmat turun mencurah-curah tapi kalau masjid diabaikan maka itu petanda yang tak baik Masjid kalau diabaikan maka itu petanda yang tak baik bagi sebuah tempat itu Masya Allah Alhamdulillah kita bersyukur pada Allah subhanahu wa ta'ala <coughs> Setelah penat kita seharian mengerjakan urusan dunia kita Maka marilah kita lapangkan sedikit masa kita Kita berehat dalam taman syurga ni Untuk kita merenungkan hadis-hadis Nabi SAW Hadis-hadis Nabi perkataan yang keluar daripada mulut Nabi SAW tak sama dengan perkataan yang keluar daripada mulut kita. perkataan daripada nabi itu adalah merupakan wahyu ataupun diberi ilham daripada Allah Subhanahu wa taala. wamayantiqu anil hawa wamayantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. dan Muhammad itu tidaklah dia bercakap berdasarkan hawa nafsu. kalau kita bercakap berdasarkan hawa nafsu kan cakap apa yang kita suka ikut nak hati je ah ha, ikut nak cakap aja main cakap aja tapi nabi sallallahu alaihi wasallam tu dia bukan main cakap aja yang apa nabi cakap itu adalah petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala masyaallah hari ini ada pula golongan yang uh, apa tu uh, a ahli Quran apa tah yang dia tolak hadis tu Quran aja dia terima kenapa nama tahun bulan dia terima Quran aja hadis dia tolak masyaallah sedangkan dalam dalam Quran Allah kata ya ya, ya ayyuhalladzina amanu atiullaha wa atiur rasul. Nah, wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah, taatlah kamu kepada Rasul. Nak tak Rasul kena dengar cakap Rasul lah. Ha? Wa ma atakumur rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kata Allah Taala, wa apa yang dibawa kepada kamu oleh Rasul itu maka ambillah ia. Dan apa yang Nabi larang itu maka jauhkanlah ia. Ha? Quran suruh buat tapi pelik dia kata kami ikut Quran aja. Kami tak ikut hadis hadis ni tak ikut. Kami ikut Quran aja. Allahu akbar. <laughs> Macam mana tu? Kalau ikut kami ikut Quran saja. Tapi dalam Quran suruh ikut Nabi. Maksudnya ayat tu ditolak ke ayat tu? Kalau ayat tu ditolak maksud dia dia tak ikut Quran lah. Subhanallah. jadi itu dia alhamdulillah. Kita bersyukur Allah letakkan kita dalam akidah yang betul. Kita bersyukur nikmat akidah yang betul itu pun satu nikmat ha? itu pun satu nikmat akidah yang betul masya Allah Allahu akbar Saidina Umar radhiyallahu anhu pada satu hari dia tengok ada satu orang aa, rahib satu orang rahib yang bukan Islam ketika tu sedang beribadat dengan letih dengan macam macam lah dengan letihnya dengan susah payah dia dengan mujahadah dia tapi dia bukan Islam dia rahib agama lain nah ha? Maka Sina Omar tengok Sina Omar menangis. Sina Omar kata apa? Aku teringat firman Allah Ta'ala. Amilatun nasibah. Eh? Amilatun nasibah. Wujuhun yawma izin khashi'ah. Amilatun nasibah. Tasla naran hamiyah. Wujuhun yawma izin khashi'ah. Ada orang di akhirat nanti muka-mukanya hina. Amilatun nasibah. Dahulu dekat dunia dia beramal. Amilatun dia beramal. Nasibah dia penat, penat dia beramal dekat dunia dulu. Tapi dekat akhirat masuk neraka. Sebab apa? Rupanya amalan dia tu salah. Dia agama yang bukan Islam. Allahuakbar. Ha, di akidah yang salah. Kalau kita tengok hari ni, minta maaf cakap kan orang yang ada setengah-setengah agama tu, dia punya mujahadah dia kalah kita. Ada setengah agama tu, dia punya mujahadah dia tu susah payah dia tu kalah kita. Kita ni kemewahlah ada agama yang dia punya pendeta-pendeta dia kita tengok sampai tak kahwin ya, sampai makan itu tak boleh makan ini tak boleh tidur atas tilah pun tak boleh ha, kena macam-macam lah buat Allah Akbar penat kat dunia ni penat macam-macam beramat tapi balik-balik kat akhirat tengok kosong kena masuk dalam neraka Allah sedih jadi Alhamdulillah kita bersyukur kita hidup kat dunia ni letih memang letih hidup hidup memang letih mana ada hidup tak letih letih hidup kan? tapi letih kita tu ada ganjarannya Alhamdulillah syukur letihnya orang Islam, letihnya kita bila kita ada iman, maka itu ada ganjarannya kata Nabi SAW mayusibul muslimah tidaklah menimpa seseorang Islam itu, daripada penyakit ataupun kesusahan, ataupun sakit, ataupun kebimbangan, apa-apa saja yang menimpanya, melainkan perkara itu akan menjadi kafarah menghapus dosa dia penghapus dosa dia dan apa ni menaikkan darjat dia masyaallah hatta syaukah kata nabi sekalipun duri aja yang tercalar sikit dengan dia jalan tercala sikit dekat duri yang kita hari ni tak jumpa kot duri dok bandar ni dok bandar ni tak jumpa duri kita jumpa apa kita mungkin buka pintu kereta terantuk ke nak masuk kereta berdebok terantuk kepala dekat pintu kereta contohlah macam kan, tu ataupun nak naik motor kita tergeliat kaki dengan angkat kaki macam mana kata tersilap tergeliat kaki tergeliat pinggang itu pun kata nabi bukan sia-sia asal ada iman dalam hati semua yang berlaku atas dunia ni tidak sia-sia subhanallah jadi kita untung eh? Ha? jadi untung alhamdulillah penat kita bekerja daripada pagi sampai ke petang ha? apa ni tapi penatnya kita insyaallah ada ganjarannya ha? asal ada iman dalam hati alhamdulillah kita bersyukur jadi kita sambung balik bacaan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita dah haki di siang ke-29. Masya-Allah. Jadi sunnah ni panjang sikit eh? Kita baca matan dia dulu. Bismillahirrahmanirrahim. An Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu qala qultu ya Rasulullah akhbirni bi amalin yurkhiluni al-jannah wa yubaiduni minan nar qala laqad sa'alta an 'azim وإنه ليسير على من يسر يسره الله عليه تعبد الله لا تشرك به شيئا وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت ثم قال ألا أدلك على أبواب الخير الصوم جنة والصدقة تطفئ الخطيئة كما يطفئ الماء النار وصلاة الرجل من جوف الليل ثم تلا تتجافى جنوبهم عن المضاجع حتى بلغ يعملون ثم قال ألا أخبرك برأس الأمر وعموده وذروة سنامه قلت بلى يا رسول الله قال رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد ثم قال ألا أخبرك بملاك ذلك كله؟ قلت بلى يا نبي الله فأخذ بلسانه وقال كف عليك هذا قلت يا رسول الله وإنا لمؤاخذون بما نتكلم به فقال ثقلتك امك يا معاذ وهل يكب الناس في النار على وجوههم او على مناخرهم الا حصائد السنتهم رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح Daripada Serina Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu berkata aku telah berkata wahai Rasulullah khabarkan kepadaku tentang amalan yang akan memasukkan daku ke dalam syurga dan akan menjauhkan daku daripada neraka sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam sesungguhnya engkau telah bertanya tentang sesuatu yang sangat besar dan sesungguhnya ia adalah mudah bagi orang yang dimudahkan Allah hendaklah engkau menyembah Allah Jangan engkau menyekutukannya dan kamu engkau mendirikan solat dan menunaikan zakat berpuasa pada bulan Ramadan mengerjakan haji kemudian baginda berkata mahukah aku tunjukkan kamu kepada pintu-pintu kebaikan puasa itu adalah perisai sedekah itu memadamkan kesilapan seperti mana air memadamkan api dan solat seorang itu di, per, di tengah malam. Kemudian baginda membaca ayat lambung-lambung mereka jauh daripada tempat tidur mereka. Kemudian baginda bersabda, "Mahukah aku khabarkan kepadamu perkara yang terpenting, asas dan tiang bagi bagi Islam ini?" Maka aku berkata, "Bahkan ya Rasulullah." Baginda bersabda, Perkara yang terpenting sekali adalah Islam. Tiangnya adalah solat. Dan kemuncaknya adalah jihad. Kemudian baginda bersabda, Mahukah aku khabarkan kepadamu, uh, Kekuasaan, menguasai, Atau benda yang menguasai, Kesemua itu, Aku berkata, Bahkan, ya Nabi Allah. Maka baginda memegang lidah baginda. Sambil berkata, Indahlah kamu jaga, Anggota kamu ini. Maka aku berkata, Wahai Rasulullah, adakah kami pun akan di diperhitungkan terhadap perkataan yang kami ucapkan maka baginda berkata zakilatka ummuk ah ha? uh, zakilatka ummuk kehilangan ibumu telah kehilanganmu wahai muaz ad. adakah uh, bukankah seseorang itu dihumbankan uh, yaqub dihumbankan ke dalam neraka itu Uh, disebabkan lidah-lidah mereka diriwayatkan Tirmizi. Masya-Allah. Panjang hadis ni kita baca mana yang sempat dulu insya-Allah. Jadi hadis ini diriwayatkan daripada Sayyidina Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu. Uh, Sayyidina Muaz bin Jabal kita dah pernah cerita dah katanya sebelum ni uh, kisah beliau dia seorang yang sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat dipercayai yang sangat disayangi oleh Nabi dan Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah telah hantar dia sebagai mewakili Rasulullah di Yaman untuk mengajar penduduk Yaman yang ketika itu baru masuk Islam tak tahu macam mana nak beramal dengan Islam maka Nabi hantar serdena Muaz bin Jabal radhiyallahu anhu sampai kat sana dia buat masjid masjid tu sampai sekarang ada kita boleh ziarah masya-Allah uh, jadi serdena Muaz ni dia sangat disayangi oleh Nabi pernah satu ketika Nabi uh, cakap kepada Sayyidina Mu'adh, ah, Wahai Mu'ad Sesungguhnya aku sayang kepada kamu Masya Allah Nabi kata kepada Sayyidina Mu'adh. Aku sayang kepada kamu Wahai Mu'adh. Ah, ini uhibuk Wallah ini muhib, ini uhibuk Maka janganlah Fala tada'anna ah, jang, Maka janganlah kamu meninggalkan Dubur aku solatin Setiap kali lepas solat hendaklah kamu baca Allahumma a'ini ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik doa nabi aja kepada saidan muaz yang meriwayatkan hadis ni nabi kata wahai muaz jangan kamu tinggal doa ni lepas solat baca allahumma aini ala zikrika wa syukrika wa husni ibadatik ya allah bantulah aku ya aini ala zikrika untuk berzikir kepadamu dan untuk bersyukur kepadamu dan untuk beribadah dengan baik kepadamu Masya Allah itu doa yang diajarkan nabi kepada saidan muaz yang kita baca sampai hari ini Maka Sayyidina Mu'adh radhiyallahu anhu ni dia telah pergi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata wahai Rasulullah saya nak tahu dia nak tanya soalan ni akhbirni berilah tahu kepada saya apakah amalan yang boleh menyebabkan saya masuk syurga dan selamatkan saya daripada neraka masyaallah ni amalan yang sangat penting amalan yang sangat penting amalan yang apa amalan yang boleh kita buat masuk syurga boleh membawa kita masuk syurga dan selamatkan kita daripada api neraka Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqad sa'alta an 'azim, kamu telah tanya satu perkara yang besar. Besar. Perkara besar ni syurga neraka ni, kita nak masuk syurga atau masuk neraka. Ini benda yang sangat besar. Bukannya kita ah pulanglah. Ada orang kata ikut nasiblah, tengoklah macam mana kan kalau Allah kata masuk syurga masuklah, kalau tidak tidak buat macam mana? Tak boleh macam tu. Ah ha, neraka tu kita sekarang kita boleh cakaplah. Tapi Uh, bila dekat akhirat nanti orang akan apa ya Allah menyesal. Orang semua orang akan menyesal kenapa aku tak beramal nak jauhkan diri aku daripada neraka. Amalan tu ada. Semua orang boleh buat. Sekarang ni semua siapa-siapa pun boleh buat. Uh, tak semestinya kena apa ni uh, kita uh, ubah kehidupan kita, kena ubah baju kita mungkin kita rasa tak tak selama ni kita Yelah, hang saya tak biasa lah ustaz, hang nak pakai jubah-jubah ni, hang tak tak, tak biasa nak pakai serban tak semestinya. Nak nak beramal ni mana-mana pun boleh kan subhanallah. Jadi menyesal. Nabi perintahkan kita usahalah kamu selamatkan diri daripada neraka. Ittaqun nar walau bisyik kita kata Nabi. Hendaklah kamu berusaha sedaya upaya selamatkan diri kamu daripada api neraka walaupun dengan separuh kurma. Apa separuh kurma? Maksudnya kalaulah kita ni miskin sangat. Tak mampu nak sedekah banyak-banyak. Kita terlalu miskin sangat. Yang kita boleh sedekah, yang kita mampu nak sedekah. Buah kurma aja. Itu pun bukan sebiji, separuh je yang kita mampu. Contohlah tahap miskin sangat. Yang separuh je yang kita mampu sedekah kan. Kata Nabi kalau itu saja yang mampu kita lakukan pun buat kata Nabi. Sedaya so, upaya buat untuk selamatkan diri daripada neraka. Sebab pun neraka tu sangat dahsyat. Kat sekarang dunia ni kita tak nampak neraka. Tak nampak neraka sekarang. Sebab tu orang boleh kata apa? Orang boleh kata, suka hati saya lah. Saya masuk neraka pun apa susah pada awak? Dia kata. Kalau saya masuk neraka, ada susahkan awak? Awak nak masuk syurga, masuklah. Biar saya masuk neraka, biar saya masuk. Ada ha, berani yang cakap macam tu. Sebab apa? Sebab tak pernah tengok neraka tu macam mana. Ada orang boleh kata hari ni, dia kata apa? Kubur masing-masing. Saya masuk kubur saya, awak masuk kubur awak. Awak nak sibuk pasal saya kenapa? Ya, bukan saya kalau saya kena azab dalam kubur pun, bukan menyusahkan awak masyaallah boleh cakap macam tu sebab tak pernah nampak neraka tu eh? tapi kalau lah pernah nampak neraka tu eh, saya dia akan menyesal rabbana abu shorna wasami'na farji'na ila salihan inna muqinu dia kata ya allah kami dah lihat dah ya allah dah dengar dah ya allah ha, maka tolonglah ya allah Balikkan kami dekat dunia dulu minta balik dekat dunia Allahu akbar jadi kita kena tahu apa amalan yang boleh bawa kita masuk ke dalam syurga dan apa amalan yang boleh bawa kita masuk dalam neraka. Masya Allah. Sebab apa? Dua-dua amalan ini mampu dilakukan oleh semua orang. Syurga tu mampu milik. Hari ini orang, orang kata rumah mampu milik kan? Hari ini syurga mampu milik. Semua orang mampu milik syurga. Neraka pun mampu milik juga. Masya Allah. Surga ni dia mampu milik, neraka pun mampu milik. Semua orang boleh, kita boleh pilihan. Orang kaya ke, orang miskin ke, kuat ke tak kuat ke, dia duduk kat kampung ke, duduk kat bandar ke, dia apa dia, intelek ke ataupun dia tak ada pelajaran biasa dia, tak ada masalah. Semuanya mampu milik. Surga ni adalah mampu milik. Dan neraka pun begitu. Jadi kita nak pilih yang mana? Subhanallah. Jadi kita kena pilihlah pilihan yang betul. Ha, kena buat pilihan yang betul. Dekat sana tu hidup kita selama-lamanya. Kita duduk di dunia sekejap saja. Dan dekat sana tu yang kita betulnya hidup. Subhanallah. Jadi kata Nabi, Laka sa'al azim. Kamu telah tanya satu benda yang besar ni. Kata Nabi kepada Sayyidina Mu'az. Bukan main-main. Subhanallah. Benda besar kata Nabi. Hari ni orang buat main-main je. Orang buat main-main. Ada orang hari ni dia kata tak apalah. Nanti kita jumpa sekali ya, dalam neraka besok. Allahu Akbar. Ingat, ingat benda ni benda yang main-main. Ini bukan benda main-main. Nabi kata, Laka sa'al azim. Ini benda besar ni. Syurga neraka ni benda yang besar, bukan benda main-main. Wa innahu layasirun ala man yassarahu Allah alaih. Dan sesungguhnya dia mudah bagi orang yang dimudahkan oleh Allah. Memang syurga ni besar, kan? Tapi mudah. Kalaulah Allah mudahkan kita untuk kita beramal, mudah kita. Yang subhanallah. Yang penting kita ada keinginan. Bila kita ada keinginan, Allah akan mudahkan. Orang kata apa hari ini? Di mana ada keinginan, di situ. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Dan hari ini tak ada jalan sebab kita hati tak ada kemahuan. Tak ada keinginan dalam hati. Kalau betul-betul dalam hati kita ada keinginan nak berubah. Dalam hati kita betul-betul ada kemahuan. Sungguh-sungguh Allah akan buka jalan. Subhanallah. Hari ini jalan tak terbuka sebab hati kita tu keinginan tu tak ada. Ataupun ada tapi sikit-sikit aja keinginan. Layasirun ala man yasarahullahu alaih. Dan syurga tu adalah mudah untuk dapatkan dia. Bagi orang yang Allah mudahkan. Kalau orang yang Allah tak mudahkan, Allahu Akbar. Tak boleh buat juga. Kalau orang yang Allah tak mudahkan, tak boleh buat juga solat. Bukannya berat pun. Solat bukannya kita kena bayar 100 ringgit setiap kali solat. Tidak. Kan tak luak pun duit kita. Bukannya kita perlukan masa satu jam untuk solat. Tidak. Kan masa dua tiga minit aja. Dengan nak solat bukannya wajib kita kena pergi dekat uh, uh, masjid sahaja. Kat mana-mana hari ni boleh solat. Subhanallah. Kalau dulu Bani Israel, dia cuma boleh solat dekat masjid saja. Solat dekat tempat lain tak sah. Ha, solat kat rumah tak sah. Solat kat pejabat tak sah. Ha, dekat shopping kompleks. Kalau ada lah pada zaman dulu tu. tak sah. Ha, itu kat mana saja dia tak sah. Yang boleh sah kat masjid saja. tapi hari ini Nabi SAW kata. telah dijadikan bumi itu bagiku semuanya telah dijadikan masjid. Maksudnya dekat mana-mana nak semayang pun boleh. Dua tiga tempat je tak boleh solat dekat tandas, dekat tempat sampah, dekat tempat yang ada najis. Tempat lain semua boleh solat. Tambah kita duduk Malaysia hari ni. Orang Malaysia ni boleh kata bersepah tempat solat. Dekat pejabat ada tempat solat. Kita pergi shopping kompleks ada tempat solat. Kita pergi mana dewan-dewan seminar ke apa ke program ada tempat solat. Hotel ada tempat solat. Stesen bah ada tempat solat. LRT ada tempat solat. Airport ada tempat solat. Bersepah tempat solat Tapi jalan ada tempat solat LRT ada tempat solat Surah-surah pun berlambak Ada orang yang duduk dekat negara Yang mana nak cari tempat solat tu susah Nak cari solat, tempat solat tu susah Semayangnya atas tanah je Berhenti kereta tepi jalan Bentangkan kain Semayang tepi jalan Buka kompas kan Tengok inset ke apa ke Semayang tepi jalan kan? Ada orang macam tu Negara yang susah Tak ada tempat solat Subhanallah Kita ada bersepah tempat solat jadi nak kata solat tu tak susah pun. Senang aja. Tapi kenapa ada orang tak boleh nak solat dengan susah juga kita ajak tak boleh sebab dia tak ada diberi Allah tak mudahkan dia. Allah tak buka jalan tu untuk dia. Kenapa Allah tak buka jalan sebab kemahuan tak ada. Allahu akbar. kemahuan tak ada. Jadi kita bersyukur bila mana kita ni Allah dah buka jalan untuk kita, kita kena bersyukur. Bila Allah dah buka jalan kepada kita, kita kena ikutlah jalan ni. Kalau jalan dah terbuka pun kita tak nak ikut, kita ikut jalan lain, maka takut-takut Allah tak bagi peluang lagi yang kedua dah. Sebab Allah dah bagi peluang kita, kita tak nak masuk, tapi takut-takut kita pergi jalan lain kan Allah tutup pintu dah tak ada dah tak boleh masuk lagi dah Allah akbar itu sangat yang kita takut. Jadi kalau Allah dah buka sekali Allah buka peluang pada kita masuk terus. Ikut terus jalan tu jangan kita tinggalkan lagi. Subhanallah. Nabi kata nak masuk syurga tu pertama sekali ta'budullah la tusyriku bihi syai'a. Ndaklah kamu sembah kepada Allah Subhanahu wa taala menyembah Allah, memperhambakan diri kepada Allah, la syiriku bihi syai'a. Ah. Jangan kamu menyekutukannya dengan sesuatu apapun. Bukan sekadar sembah, bukan sekadar sembah Allah, tapi yang keduanya kita selain daripada Allah tu kena tinggalkan. kalau sembah Allah saja tak cukup. sebab apa? Sebab zaman jahiliah orang dulu sembah Allah juga. Zaman jahiliah orang sembah Allah orang Quraisy Kamu musyrikin kan orang kafir Quraisy dulu dia sembah Allah tapi masalahnya dia sembah Allah pun sembah juga tapi berhala-berhala tu pun dia sembah juga sama-sama itu masalahnya jadi sebab tu syaratnya nombor satu sembah Allah yang kedua la tusyriku bihi syai'a ah. jangan sekutukan yang lain daripada Allah tu tinggalkan orang apa ni jadi itu dia kena sembah Allah Taala yang lain tu sebab tu kita ucap uh, kalimah syahadah kita la ilaha illallah Asyhadu an la ilaha illallah. Saya bersaksi bahawasanya tiada tuhan melainkan Allah. Bukannya kita kata asyhadu anallaha ilah. Ah ha? asyhadu ilahun aku bersaksi bahawasanya Allah itu adalah tuhan. Dia tak boleh macam tu. Dia kena la ilaha illallah. Tak ada tuhan. bagian satu nafi. Nafi ni kita tolak selain daripada Allah kita tolak illallah baru ifbat melainkan Allah satu saja yang ada cumalah Allah masyaallah Jadi itu dia nombor satu itu syaratnya nak masuk syurga itu syaratnya nak masuk syurga ada baru ni ada seminar ah ha? ada ada seminar baru ni conference berhimpun para ulama baru lagi baru dua hari lepas apa semua buat dekat Bursa Islam Ya, maka kumpul lah semua ulama-ulama daripada luar negara dua hari lepas, tiga hari lepas. Ya. Ha? Ada yang bukan Islam, non-Muslim pun hadir. Non-Muslim pun dia hadir sekali dan dia bagi soalan. Dia kata, saya nak tanya satu soalan. Kenapa orang Islam ni kata syurga ni milik mereka? Saya tak puas hati, dia kata. Ini saya tak setuju. Dia kata, kenapa kami ni yang bukan Islam kena masuk neraka? Sedangkan kami ni bukannya semuanya jahat. Ada di antara kami yang baik buat amalan uh, buat buat apa ni kerja-kerja kebajikan masyarakat tolong rumah anak yatim tolong masa banjir tolong itu macam-macam kami buat tapi kenapa masih tak boleh masuk syurga juga kenapa orang Islam dia masuk syurga jadi saya tak puas hati dia kata cuba jelaskan kepada saya huh? dia tak puas hati kenapa tak boleh masuk syurga sedangkan kami baik kami tak tak ada mencuri kata kami tak ada merompak tak ada bunuh orang, buat baik apa semua hidup dengan masyarakat apa semua tapi kenapa kami kena masuk neraka juga? Jadi ditanya soalan tu oleh sesetengah orang ulama, maka uh, Syekh ni, uh, Syekh Ibrahim Al-Katani menjawab, dia kata apa? Dia kata uh, memang betul buat amalan kebaikan tu adalah benda yang terpuji. Tapi benda yang ter, benda yang amalan yang baik yang kita manusia ni sebagai uh, kita sebagai hamba manusia ni dia kata kita ada dua hak. Satu hak yang perlu kita tunaikan kepada Allah, satu hak yang perlu kita tunaikan kepada manusia. Hak yang perlu kita tunaikan, tanggungjawab kita yang perlu kita tunaikan kepada Allah Taala adalah kita sembah Allah, tidak menyekutukan Allah, tak ada sembah yang lain. Itu hak kita, tanggungjawab kita yang paling besar, al-haqul uh, a'zam. Ha? Hak yang paling besar sekali adalah kita perhambakan diri kepada Allah, tak sembah selain daripada Allah. Itu hak yang paling besar yang hak yang keduanya adalah hak kita sesama manusia, kita buat baik dengan orang kita tolong orang tak menyusahkan orang, tak menyakiti orang ha? itu hak yang kedua maka kalaulah ada orang yang dia buat hak yang kedua dia buat baik dengan orang buat baik dengan orang, buat kebajikan itu kebajikan ini, tolong sana, tolong sini tapi hak yang pertama dia abaikan hak yang paling besar dia abaikan, itu apa dia? hak yang pertama adalah sembah, memperhambakan diri kepada Allah semata-mata Ha, Menghambakan diri kepada Allah semata-mata Tidak menyukutkan Allah Itu hak yang paling besar Dia tak tunaikan Maka amalan kebaikan dia lain Tak akan diterima Subhanallah ha, Tak akan diterima Itu syarat dia Syarat dia pertama sekali adalah Dalam diri kita ini ada iman Kita sembah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Alhamdulillah kita bersyukur Hari ini sedih Ramai orang murtad Keluar daripada Islam ha? Sebenarnya Setiap hari Ada kes orang murtad Setiap hari sebenarnya ada kes orang murtad Kalau lah kita pergi ke Jabatan Agama Islam Tahulah Minta fail Pergi cek Dengan saya nak tahu Berapa rekod orang murtad sebenarnya Subhanallah banyak Itu yang dia pergi declare Dia murtad Ada yang senyap-senyap je Buat tak tahu je Dia kata tak apalah Saya keluar dari Islam Tapi malah lah nak tukar-tukar Saya nak declare lah Semua jadi isu pula Kecoh lah apa semua Kita buat senyap je lah Saya ha? Islam Tapi hakikatnya Dia dah, dia dah keluar daripada Islam Allahu Akbar Sangat menjadikan Sangat menyedihkan hari ini Subhanallah Jadi kita kena jaga benda ni Jangan anggap. Jangan ingat Islam ni Dia kita dah Islam InsyaAllah anak-anak kita pun automatic Islam lah tu Biar je lah Kita dah Islam ni Automatic Islam lah Dia orang tu Jangan macam tu Dia tak semestinya macam tu Kita Islam Tapi generasi kita yang akan datang Tak semestinya dia Islam juga macam kita Melainkan kita didik dia Kita didik dia Macam mana kita dapat didikan dulu Ah ha, Macam tu ha, Subhanallah jadi insya Allah mudah-mudahan kita doa pada Allah agar Allah tetapkan iman kita dalam Islam. Allah tetapkan iman kita. Iman itu kena tetap. Masya Allah. Sampailah kita tinggalkan dunia ni. Kita keluar daripada dunia ni. Kalaulah kita meninggal dunia dalam keadaan Islam ada iman. Insya Allah masih ada harapan lagi. Masih ada harapan untuk ke syurga. Walaupun dosa-dosa kita banyak tapi ada iman, ada Islam. Insya Allah masih ada harapan sama ada Allah ampunkan dosa kita terus Allah masukkan ke dalam syurga ataupun orang Islam yang ada dosa mungkin Allah akan masukkan dia dalam neraka tapi satu hari nanti dia keluarkan daripada neraka masuk ke dalam syurga. Tapi yang paling takutnya kalaulah seorang itu meninggal dunia tanpa iman. Allahu akbar. Kalau meninggal dunia tanpa iman, masuk dia kes kena tutup. Pam, tutup fail. Fail simpan. Dah langsung tak ada harapan, dah nak masuk syurga langsung tak ada harapan. Baik macam mana pun Allah اكبر sebab tu kita kena kesian. Nombor satu kita kena bersyukur kita ada nikmat iman, kita ada nikmat Islam. Nombor dua kita kena kesian kepada kawan-kawan kita, sahabat-sahabat kita, mungkin jiran-jiran kita yang mereka baik tapi Allah masih belum buka pintu hidayah kepada mereka. Kita kena kesian, kita kena doa mereka pernah tak kita doa? Pernah tak kita doa kepada jiran-jiran kita ya Allah, berilah hidayah Allah kepada jiran-jiran saya. Kita sebut nama dia si fulan si fulan rumah kita kiri kanan pernah tak kita doa? Berapa tahun kita berjiran dengan dia? Ha, 5 tahun, 10 tahun. Pernah tak kita doa kat dia? Kita duduk kawan kita, office kita. Office mate kita. Nah, mungkin dia kawan kita apa semua, kita keluar makan sama-sama sekali. Pernah tak kita doakan dia? Ya Allah, berilah hidayah. Ya Allah, kawan saya sepulah, ambil fulan, bifulan, fulan, fulan. Ya Allah, bagilah hidayah pada dia masuk Islam. Allahu Akbar. Itu kawan-kawan yang kita mampu buat. Mungkin kita tak mampu kalaulah orang yang Allah bagi dia anugerah dia mampu bercakap dengan kawan dia ajak dia masuk Islam. Masya-Allah tu nikmat yang sangat besar. Itu nikmat yang sangat besar. Alhamdulillah. Itulah orang kata sahabat sejati sanggup sampai selamatkan kawan dia. Tapi mungkin tak semua yang Allah kurniakan apa ni kemampuan macam tu. Tapi untuk doa semua orang mampu. Nak doa kepada jiran, nak doa kepada kawan-kawan kita masuk Islam. Semua orang mampu. Subhanallah. semua orang mampu. Tak mustahil dengan doa kita banyak kali doa, kita doa, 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 doa banyak kali. Mungkin satu hari nanti Allah buka pintu hidayah dia. Allah buka pintu hati dia, dia masuk pada Islam. Mungkin masa itu kita dah tak ada. Mungkin kita dah pindah ke tempat lain ke apa ke. Tapi lah sekali nampak Allah, Masya Allah dia masuk Islam akhirnya. Sebab apa? Berkat doa kita. Kita doakan dia tak nanti-nanti. Kita doa. Doa-doa tu. Doa, doa, Allah bukakan pintu hidayah pada dia. Subhanallah. Berapa ramai orang yang hari ni. Dia dah lama tak jumpa kawan dia. kali jumpa. Allah tengok kawan dia dah masuk Islam. semua. Subhanallah. Ada kisah satu orang. Apa ni. Tak kenal pun lah. Terlalu <laughs> WhatsApp lah biasalah. Mesej-mesej dia orang sebabkan ni. Dia kata dua orang berkawan. Dua orang berkawan. Seorang Islam. Seorang non-Muslim. Seorang bukan Islam. Berkawan lama, berkawan lama, kawan rapat lah. daripada kecil sampai ke besar. last sekali besar yang kawan dia non muslim ni pergi belajar dekat Amerika. Pergi belajar dekat Amerika, lama. Lama tak jumpa. last sekali dah bertahun-tahun dah sampai dah besar dah. Dia terjumpa dah orang kawan dia tu pun dah balik daripada Amerika, balik ke Malaysia. Terjumpa dekat kampung, dia terkejut tengok kawan dia dah masuk Islam. Kawannya yang non-Muslim tu dah masuk Islam. Dia jumpa nak oh tak tahu lah apa nama dia Dia kata oh lama tak kita tak jumpa, nak peluk apa semua lama. Sampai sampai kawan dia tolak dia. Kawan dia kata saya tak puas hati dengan awak. Oh, kenapa pula? Katanya kita kan kawan rapat daripada kecil kita kawan. Saya dah punya lama kita tak berjumpa, tiba-tiba nak jumpa ni tak puas hati apa dia pula? Ada apa masalah dendam kamu simpan ke? Dia kata ya memang ada. Apa dia? Saya minta maaf lah kalau saya ada buat salah ke apa semua. Ya memang ada kamu buat salah dia kata. Dia kata, saya tak puas hati. Saya berkawan dengan awak sejak kecil. Sampai ke besar kita berkawan. Sekali pun awak tak pernah cerita kepada saya tentang Islam. Awak tahu. Kalaulah saya mati dalam keadaan macam ni. Kalaulah, apa ni, kalaulah saya mati dalam keadaan saya belum masuk Islam. Awak tahu kan saya akan masuk neraka. Dia tanya kawan dia. Kawan dia tunduk. Aja. Awak tahu tak? Dia kata saya tahu. Apa itu kenapa? Awak sanggup nak tengok saya masuk neraka? Kita kan kawan rapat. Macam mana awak sanggup biar saya Allahu Akbar menangis kawan tu dia kata saya pergi belajar dekat Amerika dekat sana lagi dua orang sebarkan dakwah Islam ajak ceritakan kepada non muslim apa itu Islam apa itu Islam dekat sana kenapa saya duduk dekat negara Malaysia yang keliling orang Islam saya langsung tak ada tak ditawarkan eh, untuk masuk Islam Langsung tak pernah didedahkan apa itu Islam tapi saya duduk dekat negara barat dekat sana dekat sana orang boleh tuntutkan kepada mereka, apa itu Islam macam mana ni Allahuakbar apa kita nak jawab Subhanallah Apa yang kita nak jawab Jadi itulah ha, Sebab tu kita Pertama sekali kita kena bersyukur Nombor satu kita kena bersyukur Bila mana kita ada nikmat Islam Kita kena bersyukur Yang ke, keduanya Kita kena bukan sekadar bersyukur Tapi kita kena usaha Macam mana nak pertahankan nikmat Islam Yang ada dalam diri kita ni Perlu kita kena buat sesuatu ha, Supaya nikmat ni tak hilang daripada diri kita dan dari keluarga kita, anak-anak kita. Nombor tiga kita kena simpati kita kena ada rasa simpati kepada mereka-mereka yang Allah belum bukakan lagi pintu hidayah kepada mereka. Kita kena banyak berdoa kepada mereka. Kita banyak berdoa banyak berdoa dan dengan akhlak yang baik dengan senyuman akhlak yang baik subhanallah. Dengan akhlak yang baik orang akan insyaAllah Allah buka pintu hati dia. Allah akbar. Jadi itu nombor satu. Cara nak masuk syurga selamat daripada pin Nombor satu itu yang paling penting sekali. Ta'budullah la tushiriku bihi syai'ah. Kamu sembah kepada Allah. Tidak menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Yang keduanya. Wa tuqimu Kamu mendirikan solat. Ha? Kamu mendirikan solat. Yang keduanya. Nak masuk syurga kena diri solat. Masuk Islam saja tak cukup. Ha? Rukun Islam tu. Nombor satu mengucap dua kalimah syahadah. Ha, mengucapkan kalimah la ilaha illallah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah yang kedua mengerjakan solat lima waktu rukun Islam. Rukun tu apa? Rukun tu benda asas. Kalau tak ada akan berlaku kecacatan. Dia bukannya bukannya sunat. Ah bukannya benda yang ada pun tak apa, tak ada pun tak apa. Ha? kalau Uh, manusia. Kalau orang, kita punya rukun. Rukun nak menjadi manusia ni apa? Ada-ada rukun dia. Rukun nak menjadi manusia. Rukun nak jadi manusia, pertama sekali, ialah Allah bagi kita uh, nyawa, Allah bagi kita badan, ada kepala, ada tangan, ada kaki, ada mata. Ini semua rukun ni. Bila ada benda-benda ni, lengkap jadi kita. Itu rukun. Kalau benda-benda sunat, ada pun tak apa, tak ada pun tak apa. Contohnya apa? Contohnya pakai baju lawa. Ha, kalau kita tak pakai baju cantik pun baju kita murah aja pun biasa-biasa aja tak ada masalah tetap manusia juga uh, apa nak semat contohnya rambut nak berkilat kan <laughs> contohlah rambut nak berkilat dengan memang apa ni apa ni rambut dia berkilat aja jangan daripada jauh kan buat lampu pun fot terpancar balik dengan lampu rambut dia berkilat masya-Allah tiup angin ribut pun tak bergerak rambut dia kan ha mungkin itu ada pun boleh tak ada pun tak apa kan kalau orang tak ada rambut pun tak ada masalah agak dia tetap manusia juga kan tapi kalau lah satu orang tu dia tak ada uh, tangan contohnya dia tak ada tangan dia lahir kat dunia dia tak ada tangan nak Allah uji dia maka di situ berlakunya kekurangan kekurangan rukun bagi dia maka dia kurang dia boleh hidup juga tapi dia susahlah nak hidup dia Allah Akbar kita bersyukur kita ada tangan alhamdulillah kan kalau orang tak ada tangan dia akan rasa ya Allah susahnya dah nak bawa kereta macam mana Nak makan macam mana Nak pakai baju susah Nak buka baju susah Nak pakai seluar susah Macam-macam ya, nak buat kerja Allah Kita ada tangan ni tak rasa Syukur kan? Kalau orang dia lahir dekat dunia Tiba-tiba dia tak ada kaki Contohnya Allah uji dia Dia tak ada kaki Maka itu berlaku kekurangan Pada diri dia Yang tu rukun tu Benda yang besar tu Tak ada Dalam diri dia ya, Maka dia boleh hidup juga Tapi susah kan? Adanya kekurangan kan? Ya, Masya Allah Maka itu dia rukun. Rukun ni kalau ada dia mesti kena ada. Kalau tak ada akan berlaku kekurangan yang dahsyat. Bukan buka kekurangan yang sikit-sikit aja. Maka macam itulah juga dengan macam contoh lain lah. Contoh lain kita bagi kereta. Ha, kereta. Kereta rukun kereta apa? Rukun kereta. Rukun kereta pertama sekali enjin. Pertama sekali enjin. Yang keduanya mestilah ada petrol. lepas tu mesti kena ada steering. Kena ada roda. itu benda-benda asas kereta tu. Kalau tak, kalau ada benda tu baru dia boleh jalan. Kalau sekadar apa sport rim dengan sport rim berkilat dan apa semua, ha, itu bukan rukun. Ha, itu tambahan aja. Ha, itu sunat, sunat ke? Sunat pun bukan. <laughs> sunat pun tak sunat. Enggak maksud dia ada tak ada, tak ada pun tak apa. Boleh jalan juga kereta kalau tak ada pun tak apa. kalau radio contohnya, enggak ada, tak ada, tak ada pun tak apa. Kalau tak ada radio pun kereta tu boleh jalan juga. Nak bampu cantiknya rapat sampai ke lantai, seret sampai ke tanah tu bampu dia, kan ke bawah, kan skirt dia tu. Ha, tak ada masalah itu dia punya tambahan aja. Ada ada tak ada pun tak apa boleh jalan juga. Kalau kereta tak ada bumper boleh jalan juga kereta tu. Tapi contoh kalau kereta tak ada roda. Kereta kan. Dia sport rim eh sport tak ada lah sport rim, Apa ni dia berkilat dia punya cat dia berkilat. Dia punya exhaust dia besar exhaust dengan boleh sumbat buah limau masuk exhaust dia. Lepas tu dia punya steering cantik dalam semua radio semua cantik lengkap. Tapi tak ada apa tak ada roda kereta tu empat empat roda tak ada. Dua depan tak ada, belakang tak ada. roda letak terletak je atas lantai ingat, kan? atas tanah kan? Macam mana nak berjalan? Tak boleh nak berjalan. Kan, jadi sebab apa kekurangan satu rukun? Rukun kereta tu dah hilang. Ha, jadi itu macam tu juga dengan Islam. Islam hari ini benda pertama sekali mengucap dua kali syahadah, yang keduanya rukun yang paling penting sekali adalah solat. Kalau tak ada solat ni kurang satu rukun, berlaku kekurangan yang sangat dahsyat. Allahu akbar. Bahkan Nabi kata apa? Uh, apa ni? Mathalu fi... okay. Kita bagi lalu pada azan dulu insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kata Nabi, uh, solat itu adalah ibarat kepala kepada badan. Masya Allah, ibarat kepala kepada badan. Maksudnya anggota uh, rukun yang paling penting. kalau nah, kalaulah satu orang, dia tak ada tangan, tak ada kaki, mungkin boleh hidup juga keadaan ni, tapi kita bagi dia apa ni mungkin dia diiktiraf sebagai a uh, OKU ha, OKU dulu kata apa orang kurang upaya sekarang tukar orang kelainan upaya. Ah ha, tapi kalaulah orang tak ada kepala tak ada kepala tak akan nak panggil OKU. Kan? Kalau dia tak ada kepala jalan aja badan ada kan. Tangan ada semua kepala tak ada jalan. Itu orang tak panggil OKU. Waktu orang tu orang panggil hantu. Kan dia dah bukan manusia dah. <laughs> dah. Orang hati ni bukan manusia dah ni. Maka macam itulah juga. Solat itu adalah umpama kepala kepada badan kata Nabi. Nah, kata Nabi yang kata solat itu adalah umpama kepala. Maksud dia solat itu sangat penting. Subhanallah. Nabi cerita dekat sahabat dulu ke akhir zaman akan ada orang yang mana tak tak solat apa semua. Jadi para sahabat rasa heran. Macam mana dikira uh, ada orang yang tak solat. Orang Islam. Islam tapi tak solat. Ajib kan. Maksud pelik para sahabat macam mana maksudnya yalah dia Islam ke Islam tapi kenapa tak solat subhanallah jadi solat itu adalah benda yang penting ah ha? solat itu adalah benda yang sangat penting subhanallah uh, kemudian nabi cerita tentang rukun Islam kesemuanya nabi kata tu ti zakah dan hendaklah kamu tunaikan zakat zakat ni digelar ukhtus solah adik kepada solat dalam Quran sedo Allah kata wa aqimus solata wa atuz wa aqimussalata wa atuz zakah hendaklah kamu dirikan solat tunaikan zakat dirikan solat tunaikan zakat masyaallah dia selalu Allah sebut seiring sebut solat sebut zakat masyaallah sebab apa banyak sebab dia solat tu kita dengan Allah Subhanahu wa taala tapi belum terbukti lagi kita punya ibadah kita melainkan dengan kita sanggup apa ni harta kita kita korbankan dia yang sepatutnya kita berikan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, sebab solat dia tak perlukan duit. Ha, solat tak perlukan duit. tapi kalau zakat dia perlu ada melibatkan wang. harta kita, apa ni perniagaan kita, duit simpanan kita, apa bodohlah zakat uh, uh, fitrah apa semua maka kena keluarkan zakat. Masya-Allah. Yang keduanya, solat zakat ni dia akan bersihkan harta kita dia akan bersihkan harta kita daripada harta kita ni bercampur dengan duit syubhah harta kita ni bercampur dengan duit-duit yang tak jelas datang sumbernya maka bila mana kita keluarkan zakat maka bahagian yang syubhah tu dah hilang dia bersih akan tinggal harta yang bersih je, bila kita makan hati harta yang bersih barulah solat kita itu orang kata first class khusyuk pun dapat apa ni Tak berat rasa nak solat senang nak khusyuk ...kemudian rasa manis, rasa seronok. Macam-macam uh, lagi lah. Ha, tapi kalau makanan kita kotor daripada sumber yang kotor... ...maka itu susahlah. Ha, kalau makanan daripada sumber yang kotor, hati kita kotor. Hati kotor itu yang susah nak solat susah. Baca Quran susah. Nak berzikir susah. Nak datang masjid susah. Semuanya susah bila hati kita kotor. Sebab apa sumber itu kotor. Waktu sumur Ramadan, Nabi sebut lagi... ...rukun Islam yang seterusnya puasa pada bulan Ramadan... Watahujul baita dan kamu mengerjakan haji. Masya Allah. Jadi cukup sampai situ. Ini bahagian pertama hadis ni. Ini bahagian pertama. Nabi cerita pasal rukun. Nak masuk syurga. Ini rukun yang paling penting sekali kata Nabi. Ini benda yang paling penting sekali. Kemudian Nabi akan sebut lagi. Pintu-pintu kebaikan. Ini semua amalan-amalan sunat. Amal-amal sunat apa semua Untuk tambahkan lagi bukan sekadar masuk syurga Tapi masuk syurga tahap yang paling tinggi Atas level yang paling tinggi sekali Subhanallah. Dia ada dua Nak masuk syurga dah satu hal Yang keduanya macam mana nak masuk syurga Bukan syurga bawah-bawah Nak syurga yang paling atas sekali Masya Allah. Ha? Kalau nak masuk syurga Sekadar nak masuk syurga je Amal fardu tu kena buat Amal fardu nak buat itu untuk masuk syurga Tapi kalau nak masuk syurga Syurga yang atas Maka itu ibadah sunat ada lagi dia punya Pecahan-pecahan dia insyaAllah Kita akan cerita pada pengajar yang akan datang insyaAllah Ada soalan? Macam mana cara nak doa kepada jiran kita masuk Islam? Yang paling doa, yang, doa yang paling mudah. Doa yang paling mudah sekali adalah bahasa Melayu. Tak payah bahasa Arab. Ya Allah, bukalah hati kepada jiran saya. Kalau boleh sebut nama dia. Kalau kita tahu nama, -nama dia lah. Ha, kadang, tapi zaman sekarang, <laughs> Allah, ini kelemahan kita. Duduk 10 tahun pun nama tak tahu. Kan? Tapi kalau sepatutnya kita kena tahu kan. Tapi kalau tak tahu nama dia sebut je tak Allah Maha mengetahui ya Allah bukalah pintu hati jiran-jiran saya kita niatkan fulan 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 untuk masuk Islam doa bahasa Melayu je doa bahasa Melayu apa dia buka pintu hati dia macam-macam boleh kita ya Allah bukalah pintu hati dia untuk masuk Islam memboleh ya Allah berilah hidayah kepada dia pemboleh. kita kata ya Allah berilah dia nikmat yang sama seperti engkau beri kepada aku nikmat iman Islam pun boleh Ya Allah selamatkanlah dia, dia daripada kekotoran syirik pun boleh Macam-macam boleh Tapi yang paling mudah sekali Ya Allah bukalah pintu hati dia untuk masuk Islam ha, Macam tu je insyaAllah mudah Mudah-mudahan Bila mana kita selalu doakan kepada jiran kita Kepada kawan-kawan kita ha, Maka akan datang rasa simpati dalam diri kita terhadap mereka Dan yang keduanya akan ada rasa syukur syukur alhamdulillah saya ni masuk Islam akan datang rasa syukur tu bila kita banyak doakan kepada yang non muslim ni untuk masuk Islam akan datang rasa syukur dalam hati kita insyaallah Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil al alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabi ajmain Allahumma ya al ahwal hawil ahwalana ila ahsanil hal wahfazna min ahwali ahli dhalal wa fi'lil juhal Allahumma hdinna wahdi binanna sajami'a waj'alna ja sababan liman ihtada Allahumma hdina wahdi hdi binan wa ja'alna sababan liman ihtada Allahumma hdina wahdi hdi binan wa ja'alna sababan liman ihtada Ya muqallibal kulub, tabit kulubana ala dinik Ya musarrifal kulub, sarif kulubana ala ta'atik Rabbana la tuzigh kulubana ba'da idha daytana wahab lana min ladunka innaka antal wahab Nas'aluka rida'aka wa jannah wa na'udhubika min sakhatika wal nar Allahumma innaka afuun karimun tuhibul afwa fa'fu anna bi rahmatika ya rahman rahimin rabbana ighfir lana wa li walidina warhamhuma kama rabbana shighara wa wa ala wa sahbihi walhamdulillahi rabbil alamin wallahu alam yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala yang tersilap tersilap cakap terkasar bahasa maka saya minta maaf dan minta ampun daripada Allah Subhanahu wa taala wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh سبحان الله وبحمدك سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر